Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa kembali dalam podcast logam berharga. Okay, kita bersama dengan Tuan Syukur Anwar okay, di mana kita akan sembang uh, apa sembang lebih sikit tentang logam berharga tapi kita akan kaitkan dengan uh, ekonomi, uh, ada berat sikit tentang makroekonomi, mikroekonomi dan bisnes Sebab orang suka bisnes. Hmm. Uh, kita akan cuba kaitkan dengan bisnes semasa jadi untuk permulaan ni saya nak ucapkan terima kasih Tuan Syukur datang kembali. Sama. Di apa ni kita kali ni kita sembang kan uh -huh. jadi kita akan sentuh tentang ekonomi dan kita akan sentuh tentang bisnes tapi kita kita minta Tuan Syukur bagi input dari segi logam harga tu macam mana. Okey. Boleh Inshallah. kita bincang cerita Cuba lah, cubalah, cubalah. Cuba. Okey. Okey, uh, mula-mula saya buka tentang kadang-kadang uh, kita cakap pasal ekonomi sekarang ni kita uh, ada kita ukur ekonomi dengan GDP GDP ataupun gross domestic product ataupun uh, dalam bahasa Melayunya keluaran domestik negara kasar okey uh, formula ni agak agak detail eh? agak macam technical sikit tapi sebenarnya ialah dia mewakili aktiviti ekonomi apa yang berlaku dengan aktiviti ekonomi lah Uh, saya sendiri sebagai business coach uh, memang ada laporkan uh, pada jabatan perangkaan uh, di mana uh, apa ni sales kita banyak mana dan kita punya uh, business macam mana jadi dari situ dia akan kira GDP ya uh, jadi uh, untuk GDP ni uh, formulanya ialah uh, firstly government spending artinya uh, apa ni perbelanjaan kerajaan uh, yang kedua ialah uh, domestic spending Ketiga ialah FDI, FDI melibatkan pelaburan asing. Yang keempat ialah ekspor, berapa banyak kita ekspor. Yang kelima ialah tolak import, kita banyak, apa banyak kita import kita tolakkan. Okay, hmm. Jadi uh, ini uh, GDP ini dikira dengan uh, diukur dengan mata wang tempatan, mata wang tempatan. Jadi uh, kalau kita kita kaitkan dengan kata GDP ini. Uh, kalau kita ukur dengan ringgit, kita nampaklah perkembangan tu naik ke turun. Oh, okay. uh, dan saya dapati uh, keluar uh, selalunya data-data GDP tu dia tunjukkan dalam masa lima tahun. Uh -huh. uh, jadi saya tak tahu kalau uh, GDP ni kita ukur dengan ringgit, apa nak jadi kalau kita ukur dengan USD kata lah uh, contohnya. Oh. Uh, uh, uh. Jadi dengan sendirinya kalau uh, satu masa tu kita dekat 3.4 pulang kosong. Ah ha, lepas tu kalau kita ukur GDP dalam uh, USD dengan sendiri jatuh. Ha, contohnya jadi ha, perbandingannya. perbandingannya nah, lah, ha, di situ tengok, lah. Di situ saya tengok macam GDP tu uh, macam uh, misleading lah kata misleading juga. Mm -hmm. uh, di sebab tu saya tengok GDP ni selalunya dia bandingkan mata wang tempatan dan selalunya dia tengok uh, pertumbuhan tu macam mana. Artinya mm -hmm. Pertumbuhan tahun lepas Data tahun lepas berbandingan data tahun ni Naik hmm. atau turun Pada mata wang tempatan Saya pun tak tahu apa nak jadi Kalau kita bandingkan logam berharga pula GDP ni dikukur dengan logam <laughs> berharga Macam mana apa jadilah hmm. okay. nah, Itu itu lagi Parah lagi. <laughs> ya lagi parah lah Sebab kalau kata kita ambil nilai hmm. Antara so, uh, Nilai Uh, emas tu uh, kalau kita maintain by weight. Hmm. Jadi uh, size dia mengecil lah. ah, uh, size dia okay. mengecil. Eh, hmm. uh, by weight lah. By weight you, uh, kita pairing dengan mata wang dengan berat. Biasanya berat dengan mata wang lah kan. Biasanya ya, yeah, yeah. harga lah. Uh. Harga tu bersamaan dengan nilai mata wang per every one gram. Hmm. So by weight lah. Hmm. So kalau kita buat uh, penyelesaian atau perbandingan dengan emas dari bersandarkan dengan batu wang dari aktiviti saiz emas itu kecil Oh. ah, <laughs> ha, dia dia opposite. Saiz emas itu maksudnya berat lah. Saiz GDP itu uh, mengecil. tetap ke atau mengecil? Mengecil. Okey. Ah, ha, mengecil. <laughs> mengecil ha. maksudnya ha. ya. Hmm. Kalau uh, dulu harga emas dengan harga emas hari ini, hmm. kalau guna harga mas instagram tu maka nilainya emas uh, saiz emas tu kecil lah bukan nilai eh, saya sebut hmm. saiz emas tu mengecil okey ah kecil tapi kalau kita rujuk pada bantuan mat, mat, hmm. uh, kalau merujuk pada currency maka GDP tu bergantung pada harga semasa lah hmm. ah ha, bergantunglah harga semasa harga semasa kalau you convert lah kata GDP berapa 4.5% hmm. kalau you ambil ringgit you convert dia dengan harga semasa emas tu. Uh. Then you tahu in total by weight lah. Mm. Okay. okay. Uh, jadi all this uh, figure kalau you base dengan currency then you convert pada nilai emas tadi dulu dengan hari ni perbezaan dia hanya saiz lah. Mm. Dulu you dapat uh, mungkin nilai dia whatever you kata uh, KDNK dulu mm. dengan, dengan mata wang eh dengan percentage susah sikit ah mm. uh, dengan nilai mata wang. Ha, mungkin besar lah. Mungkin dulu sekilo. Hmm. Ha, tapi dengan nilai mata wang hari ni, eh, dengan nilai mata wang ni, dengan berbanding dengan harga masuk. Hmm. tadi mungkin 300 uh, gram. Kan? Okay, mungkin saya campur sikit. Okay. Ha. Mungkin GDP kita bayangkan negara, kita susah nak faham. Ha. ha kita tengok, sebab GDP ni sebenarnya aktiviti, aktiviti ekonomi. Hey, aktiviti okay. ha, mungkin kita bandingkan aktiviti ekonomi uh, individu atau family. Ha. Kan? Ha, saya rasa... Uh, Tuan Syukur dengan saya satu zaman kot. Kita ni zaman zaman, zaman satu USD 2.5 ringgit saja. Ah, ya betul. Ha. 25 dengan 28 Itulah okay. Oh. sama dia lah, sama dia. Lepas ha. tu kita pula zaman satu gram 40 ringgit saja. RM40 ke RM60 ha. ah, macam itulah. Ni satu zaman ha. ni, ha. zaman, zaman ha. ha. eh? Jadi uh, ha. di situ uh, kalau kita saya lebih suka kita bandingkan ke GDP family. Ah uh, family. Ah uh, ni ni ada bunyi politik sikit ni. Tak <laughs> apa. Uh, kalau dulu 1 gram emas, 1 gram emas RM40, memang kita boleh beli barang satu troli. That's mean dengan 1 gram tu you boleh beli satu banyak troli, lah. Ha, ha, banyak ha, ha, uh, satu, satu troli penuh. Ha, ha. ha okay. eh? Yeah. Dan sekarang ni pun kalau kita nak penuhkan satu troli tu memang 400 lebih je. Pak yes. lebih. Jadi satu gram juga. Satu gram. Ha, jadi artinya macam uh, kita ambil GDP family lah. Uh, -huh. uh GDP family ni kalau tahun tahun 90 2000 lah. Uh, 90 2000 an ha, pastilah. Ha, uh, 2005 uh, dah start naik lah. Dah naik kan. Ha. ha. Jadi kita boleh kata uh, GDP tak tambah lah untuk family. <laughs> family. Jadi dulu satu gram, sekarang satu gram juga. Yeah. Ha, uh, macam mana situ? Maksudnya kita bandingkan per gram basis. Uh, per gram basis lah. Uh, uh, maksudnya, ha, uh, okey kalau itu sebab kalau kata dalam proses meter punya komoditi kita lebih fokus pada berat jelah kan eh, berat dia hmm. tapi bila kita convert into currency whatever eh, nilai eh, nilai mata wang tu dia besarlah lah eh. hmm. tapi kata adalah macam uh, uh, ada satu kata hadis pun tak apa terpaksa sangat hmm. kan dulu dong kata uh, kambing Hmm. Uh, satu dinar bersama dengan satu kambing. Hmm. Okay? Hmm. Uh, saya nak, dia senang nampakkan kerana hmm. dia berguna harian. Hmm. Dan hari ini, mereka masih juga menggunakan uh, konsep sama. Satu dinar bersama dengan satu kambing. Hmm. Tapi harga kambing hari ini sebab dia bergantung kepada hmm. uh, demand and supply. <laughs> <laughs> demand, supply. <sampai. laughs> uh, demand and okay? okay. Bila demand jatuh, supply banyak, dia sebenarnya harga kami turun hmm. dan nilai mata wang, nilai dinar tu sendiri hmm. meningkat hmm. Uh, sebab dia komoditi kan emas hmm. tu, jadi itu agak susah lah hmm. okay. uh, sebab kenaikan emas uh, tu uh, kenaikan dia agak macam kata of course orang kata emas uh, tu simpan nilai macam kata Rick dulu RM40 hmm. dengan satu gram Uh, dulu banyak satu gram, dia dapat beli barang satu troli. Satu troli. Hmm, okay. Uh, sekarang ni, harga RM400 lah katakan. Eh? RM400. Hmm. Uh, rm ringgit dengan nilai satu gram, you dapat juga satu troli. Ya, yeah, ya. Yeah. Betul. Uh, hmm. kalau hmm. you ada emas. Okay. okay. Kalau you okay. ada emas. Hmm. Kalau you tak ada emas, uh. Hmm. dengan rm ringgit yang you ada pada waktu dulu, uh. Hmm. guna rm ringgit untuk hari ni, uh. Hmm. I think handle lah you dapat. Hmm. Uh, <laughs> okay. okay. <laughs> Yang oh, yang penuh dekat bakul yang belakang. Oh 40 ringgit kita jinjit. ya tak jadi. Jadi agak uh, susah sekolah. Eh? Mm -hmm. Sebab uh, dalam konteks uh, kita sebagai masyarakat biasa lah kan. Mm -hmm. Sebab emas uh, dengan mata wang tu agak mm -hmm. susah untuk kita berjaga jaga lah. Mm -hmm. kan? Tapi kebaikan dia lebih banyak lah eh? dalam konteks emas tu. Uh, dalam hal ni saya harap Tuan uh, Syukur boleh assist uh, perbincangan kita, ah, ini kita lah. tentang eh, Money ah. Mechanics ni uh, Biar kita buka uh, Barang dengan barang ataupun goods against goods ah. ah. ah, Kalau ah. boleh, memang kalau masuk cerita ringgit ni pasal eh, mata wang dia jadi dia susah, susah nak itu, susah nak uh, Perbincangan uh, tu agak mengelirukan ah, yeah. Mengelirukan, pasal uh, bila kita menggunakan uh, satu parameter uh, good with goods hmm. dia nampak mudahlah bercerita hmm. tapi bila kita guna konsep emas dengan mata wang memang dia cerita dia sampai ke hujung dunia tak habis <laughs> eh, dia tak habis pasal dia melibatkan mata wang okay. Ha, melibatkan mata wang okay. Kehidupan manusia Kita diberi rahmat rumah dan kehidupan Bermula dengan air, awan, bukit, tumbuhan dan ternakan Alhamdulillah, nikmat Allah mana mahu kau dustakan. Pihak zakat dan wakaf menerima zakat wakaf emas perak. Ada yang terima ringgit Malaysia, ada yang terima dalam bentuk logam berharga. Bayar zakat emas dengan emas atau ringgit. Bayar wakaf emas dengan emas atau ringgit. Sila rujuk agensi zakat dan wakaf negeri berdekatan anda. Terima kasih tuan. Pembayaran zakat emas tuan dan wakaf emas tuan telah disempurnakan. Pihak zakat akan agihkan kepada asnaf yang layak. Asnaf terima zakat, berbelanja barang dapur, majukan diri. Asnaf sebagai perangsang ekonomi. Asnaf sebagai pengguna, ekonomi terangsang dan makmur apabila asnaf diraihkan. Di sini okay tadi kita cakap pasal, pasal troli Aa, kita cakap pasal dia kita cakap pasal import export juga ah, ha import export, import -export juga hmm. ha. kita cuba bandingkan dengan uh, peniagaan Aha. kita kita kelapa-kelapa uh, Okey kelapa lah. Mudah lah, mudah. Yang mudah. Ha? Yang mudah lah. Yang mudah lah. So, ha. macam mana, contohnya macam uh, ha, ni, ha, saya cuba bandingkan dengan ringgit balik lah. Ha, ha, tuan okay. saya, saya minta tuan cakap dengan emas saya, saya <laughs> <lima ringgit. laughs> okay. ha, ya? okay. satu biji kelapa kalau kita, ni sebagai contoh, eh, kita beli, uh, kita kelapa muda lah. Nah, kelapa ha, muda. muda. Satu biji kelapa tu, kalau kita beli dari Indonesia sampai ke kedai kita, kita boleh dapat dengan harga RM3 saja satu satu biji juga. Ini sebagai perbandingan lah. Uh, tapi kalau kita beli dekat Bagan Datuk, Bagan Datuk lah. Uh, perak. Bagan Datuk, Bagan perak. Kita kena beli RM4. Uh, beza RM1 tu. Hmm. Uh, bawa sampai ke apa ke kedai. Jadi, uh, jadi dari segi kalau kita nak untung, baik kita beli dekat dekat Di luar, dekat luar <laughs> beli, daripada de, uh, import dari luar dapat hmm. murah RM3 ah ha, kalau kita beli dekat baga uh, bagan datuk RM4 kita untung sikit katalah sebiji kita jual RM5 ha, dapat untung RM1 kalau kita beli daripada luar import dari luar dapat kita untung RM2 ah ha, ha, betul so, lebih baik hmm. kan ha, dari, ni di segi ekonomi pun sebenarnya orang ekonomi faham yang ha, bila kita import barang ha, duit mengal, duit kita kita bayar keluar ringgit tu keluar keluar tu tak elok ha, tak elok ah ha. Jadi uh, berbandingkan dengan kalau kita beli dalam negara kita beli uh, uh, kelapa eh uh, kelap lah. orang bagai hmm. tu lah kan RM4 uh, kalau orang binang nyoklah <laughs> <laughs> Okey uh, saya, saya selalu guna uh, apa ni uh, apa air, air nyok air nyok, ah, nyok. Kelapa, air nyok isi kelapa ha ah, kan okay. right. okay, okay. jangan <laughs> lagi satu air apa uh, air, air kan bila-bila kan? <laughs> <laughs> Jadi uh, dari segi mikroekonomi memang baik kita beli import dari luar RM3 tapi dari segi makro tu maksudnya kita belanjakan RM4 tu duit tu bila, sampai ke Barang datuk orang Barang datuk gunakan duit yang sama juga akan berlaku akan merancangkan ekonomi berbandingkan dengan kalau kita beli daripada uh, luar. Betul. import. I, I, okay. Itu saya setuju lah. Uh, ah, ah. ah, Di situ mikro, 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 sebab apa kita bersedia nak untung lebih. Okey. Mungkin uh, saya cuba kaitkan nak tanya logam berharga lah. Kalau hmm. kita beli dekat uh, satu kotena kelapa daripada Indonesia, Indonesia ha. boleh sebutlah dekat lah. Dekat lah, ha. boleh dekat lah. Jadi uh, kita bayar dengan emas. Hmm. Uh, bayar dengan emas dengan sendirinya emas kita pergi keluar, pergi Indonesia. Jadi kita akan rasa kita nak balik. Ha, kita emas kita mengalir keluar. Jadi kita nak balik tu kita kena jual kita kena jual Pontian Saga kot. Put. Pontian Saga kena keluar ke sana kan. Ha, jadi contohnya kalau melibatkan emas kita akan rasa macam perlu dapatkan balik. Tapi kalau ringgit tu kita kata ah biasalah mau untung. Ah ha, macam mana? Tuan bagi input kita. Uh, okay. so, uh, jadi uh, saya bukan ahli ekonomi lah. Saya bukan ahli ekonomi. Saya ahli uh, kimia. Pandangan saya lah <laughs> pandangan saya. Yalah, uh, uh, maksudnya ada trade balance hmm. Itu dari segi import-export hmm. uh, Yang sewajarnya Kita produce domestically Atau locally hmm. Dan kita consume domestically hmm. Dia lebih manfaat pada negara hmm. Okay? Hmm. Maksudnya kita keluar domestik Dan kita consume domestik hmm. Dia lebih lagi manfaat daripada kita hmm. Import Dan kita consume hmm. Yeah? Hmm. Sebab bila kita import banyak daripada kita produce locally hmm. that's when duit kita banyak keluar lah yeah. Okay? then hmm. circulation of money dalam domestic berkurangan hmm. then you have to print money lah kan <laughs> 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 okay. ah, itu eh okay. hmm. jadi itu dalam konteks ringgit lah eh hmm. tapi bila kita guna emas uh, good with goods lah eh hmm. okay? kita buat butter trade dan hmm. buat whatever nilai tu hmm. dan bila emas ni sebab semua satu dunia tahu dia ada nilai yang tersendiri mm. Uh, we pairing with other things lah kan mm. bila you bought peluang emas tu then you expected emas tu datang balik mm. Ha, kan? mm. so macam duit jugalah mm. bila you import something you have to export mm. to get the money back lah mm. Ah ha, kan okay. itu bagi apa trade balance or yes, uh, lah. ha, balance, ah, trade, balance ah. lah kan. Ah you trade. Kalau you nilai you 100% that's mean hmm. you export 100% in order that the, the, yang you export mesti 100% of value lah. Hmm. Kan. The investment hmm. pun sama juga dalam konteks itu. Ha, sama. Tapi tapi kenapa bila saya terangkan dari segi emas kita akan rasa eh rugilah emas kita keluar. Ha, ya. Tapi kalau kita gunakan dia ringgit, kita ha, syak tak, syak tak, tak rasa pasal ha. ringgit is not uh, speculated in term of hmm. daily oh. dia, uh, Speculated aspet oh. tu tak ada jenis speculation dengan dia punya manipulation ataupun traders in term of forex dia hmm. tak banyak sangat hmm. impact. Hmm. Eh tak banyak hmm. sangat impact. Hmm. Uh, unless dia punya apa kita panggil Negara yang tidak stabil lah hmm. ha, Contohnya negara yang tidak stabil Paling mudah you ambil mana Ceylon, hmm. <laughs> Sri Lanka hmm. yang ada dengan Burma Ada hmm. ha, yang susah lah eh? hmm. So emas ni because Ada satu uh, Community yang manipulate harga dia In the future dia akan naik Orang tahu hmm. Jadi Kalau dikatakan dia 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 import dengan dia punya pertukaran uh, emas dengan goods yang diimport tu kata dia satu kilo hmm. kalau you base dengan currency in your future one kilo tu dia nak increment maybe 10% uh, uh, you boleh estimate lah yang one year uh, you boleh estimate 10% uh, so rugi lah hmm. currency hmm. nak dapat tu 10% tu <laughs> hmm. must be something yang very strong economy pada domestic uh, importer tu lah. Mungkin soalan saya macam ni, saya tengok tuan masih lagi cuba ikat dengan ria matawang, ha, ha, matawang ha. Ha. Saya, saya, tengah tanya. Kalau soalan. katakan itu itu satu lah dengan matawang Andai Anda kata tidak ada mata good for goods lah. Ah, ha, okay. beza pun. Ah, ha. this mean uh, both party import export hmm. good guna goods, good hmm. for goods. Ha, okay. So trade balance by way lah. Oh. Uh, ha itu je. Dia tak ada apa pun tapi itulah agak sukar dan dalam nak uh, menilaikan mungkin, good, for good semua Mungkin soalan saya lah apa ni Kena human behaviour ataupun dalam dalam uh, uh, bila kita bayar dengan emas kita rasa nak balik. Uh, okay. Kenapa nah, human human uh, behaviour? Dari uh, lah? perspektif tentang emas ni ada value. Uh. Kalau you kata you guna besi I don't care. <laughs> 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 of course kan. You nak ambil buah oh, hutan, okay. you ambil oh. lah. I don't care kan. Oh, okay, okay, Because resources are very limited. Ah, oh, okay. Satu. Kita because Kita rasa ada value. Ada value. Value okay. tu tinggi sangat. First, okay. dia punya resources are quite limited. Okay. Negara yang tak ada emas, dia akan very conscious control lah. Hmm. Kalau kita pun, kita punya production of gold, natural resources kita pun dalam setahun setahun dia. Hmm. Kalau dah habis 10 tu, the experience juga dia kuit lagi lah. Hmm. To dig another 10 Hmm. contoh kita ambil Indonesia. Hmm. So apa-apa sumber tempatan hmm. yang bernilai di kawasan selia. Hmm. Hmm. Dia tak nak keluar. Hmm. Right. Okay, Okey, berbalik pada cerita tadi, hmm. uh, base dengan currency, okay. hmm. Sama juga dengan emas Tapi emas hmm. ni sebab dia view dia nilai, semua orang tahu nilai dia tinggi. Hmm. Uh, sebab nilai dia tinggi, first thing yang kita tahu resource hmm. limited hmm. Setiap negara itu tak akan sama je punya sumber dia lah hmm. eh, sumber. Hmm. Uh, kalau kita ambil minyak hmm. Uh, minyak ada negara ada, ada negara terlalu banyak minyak hmm. kan? Okay? Uh, tapi tak gunalah minyak itu sebagai budget trade dia So, ha. Artinya uh, manusia ni, human behavior ni uh, Sebab dia pandang emas tu nilai dia tinggi Nilai dia tinggi uh, So kita, dia nak nak balik Nak lah. balik lah uh, Artinya saya suka ikut gini Artinya orang perempuan suka emas Okay kan? orang lelaki suka perempuan. <laughs> Jadi dia kena kerja emas untuk dapat perempuan. Ha. <laughs> so nilai tinggi lah. Nilai tinggi lah. Ha. Pasal benar-benar macam -benar tu lah. Dia perspektif lah kan. Ha. ha. Jadi hmm. uh, pandangan saya lah. Bukan masalah. Uh, penggunaan emas tu of course lah. Bila you bila do, kalau you compare emas dengan currency, bila dia pergi you boleh print. Hmm. Kalau you shortage of Uh, hmm. cash ataupun wang kertas tu, you hmm. boleh print masih hmm. you tak totally boleh print, you have to outsource balik uh. outsource macam kena gali lah untuk dapat balik uh. uh, maybe itu hmm. yang menjadikan dia, uh, nilai dia tinggi Okey, dari segi money mechanics ni kan hmm. dengan perkembangan yang baru sekarang macam-macam berlaku uh. kan jadi kalau mat, uh, money mechanics ni, uh, mata wang tu tak cukup di pasaran uh kan jadi sekarang ni kita, uh, PMX kita bagi my kasih ha, okay. dia katakan satu hebelan ni dapat kita satu singgit dalam dalam IC oh, kita tak dapat saya <laughs> tak dapat <laughs> oh you Ah, <laughs> <laughs> ha, dia ya okay. eh? orang yang oh. dapat dengan yang <laughs> tak <laughs> jadi saya nak, nak betulkan sikit lah ha. bukan tak payah print kita masuk je kredit dalam ha, dalam ha, IC ha, ha. ha <laughs> dia tak nak dia, dia, pasal dia panggil e, uh, electronic money ah, okay. e-money lah e-cash ah, lah e-cash eh? yeah. e maksudnya okay. tak, ada, tak perlu Ah, juta okay. cuma dalam Malaysia tu ada lah amount tu ah. tapi dia tak perlu free okay. ah, dia ah. panggil e-money e lah dia panggil e-money lah electronic money okay. eh? itu macam sekarang ni lah ah. uh, macam bank pun hingga hari ni kita masih lagi tak tahu berapa jumlah yang cetak dengan berapa ah. uh, berapa nilai sebenar hmm. Eh? Hmm. physical macam emas kita tahu hmm. kita ada 10 kilo hmm bila kita distribute, total dia 10 kilo je. Oh, okay. Dia tak ada lebih. Oh, okay. <laughs> kalau yeah. nak buat lebih, dia mm. you kena gali lagi lah. Okay, okay, okay. <laughs> Ha, Ha, okay. itu itu beza dia. Hmm. Nah, ha, okay. dia punya nilai tu memang tinggi lah. Okay. Ha, tinggi. So, jadi bergantung. Macam dia mereka baru-baru ni kan dia sebut dengan mm. Powell kan. Dia kata mm. kalau kita tak ada duit, mm. kalau kita ekonomi kita teruk, dengan debt kita teruk, kita cetak je lah. Mm. Ha, kita print je lah. Okay. Uh, kita pergi. Dan, tu, dan lepas tu, dia adalah satu, dia panggil stable coin. Oh. Okay. Dia kira-kira uh, currency lagi. Okay. Ha, tu, tu recover back yang printing tu. Oh, okay. Uh, kalau katakan... Baru-baru eh, ni? Uh, di, uh, di bawah uh, Trump administration lah. Oh, uh, uh, dia panggil stable pun. coin dengan oh. regulation dan semua tu lah. So, dia bagi e-money. E-money ni tak perlu pilih banyak. Ah oh. uh, e-money, duit maya kan. Ah oh. uh, apa pun, yang nak It, Sebenarnya, hmm. konsep Uh, digitalize currency ni semua ni digital currency uh, ada di, panggil digital currency kan, hmm. digital currency, kan? Hmm. so tak perlu print pun okay. ha, tak perlu print tapi mas tak boleh hmm. macam mana pun you buat digital mas pun dia tetap mesti ada physical hmm. Then, kalau tak ada physical dia akan menjadi paper hmm. paper gold lah knowledge hmm. Okey, uh, tentang apa money mechanics ni dengan logam berharga kita masih lagi sebenarnya podcast kita logam berharga. logam berharga. Kan yeah. logam berharga bukan emas sajalah. Macam-macam lah, macam-macam lah. Yeah. Popo semua ada guna dia. Uh -huh. Dan uh, insyaallah kita berhenti di sini dulu. Okey. Okay. Jadi uh, saya akhiri kita punya episod pertama ni dengan uh, apa ni? Dengan kata-kata tentang uh, macam mana percumanya uh, air yang mengalir. Ha, kita harap mana mechanics ni ialah macam mana kita nak uh, stimulate ekonomi uh, dengan air yang mengalir uh, yang percuma sebenarnya uh, mudah je so, ha, okay, terima kasih